Apa yang keluar? Tak, diorang ni dah scene together pun gaduh pasal skrip. Perbincangan yang jangan perlu. Kita nak menokok-menokok lapar. Aduh, tak apa bagi tahu aku sendiri. Macam ai. So, 1 hour before we need you, pesannya kan satu, ada dua shot. Satu scene dekat lobby, satu kat bilik tu dulu. Oi, lepas tu baru buat. Saya kita akan call kau lah. Biarlah dekat sini, Mat. Dua scene je. Dua scene sahaja. Cepat, akak cepat je. Oh, dua scene. Tukar makeup. Mak dia tengah potong bawang tau ni. Cici. Kalau kena dapat macam mana cik bawang. Cici. Cici. Aku potong bawang mak ni. Cici. Istanda sungguh-sungguh kita. Thank you.